Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wilih. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wilih. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wilih. Allahumma nawwir qulubana bi nur hidayatika kama nawwalta al-ardha bi nurika syamsika abadan abada. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah, pertama-tamanya kita merafakkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana telah memberikan kepada kita satu nikmat yang besar kepada kita dapat kita berada di dalam bulan Ramadan pada tahun ini, biarpun di dalam situasi kita pada hari ini dengan suasana PKP akibat daripada penyakit COVID-19. Sidang penonton muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pada hari ini saya akan meneruskan siri pengajian seperti sedia maklum di surau-surau kita, iaitulah menerusi kitab Penawar Bagi Hati, satu kitab di dalam bidang ilmu tasawuf yang dihimpunkan oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi rahimahullah ta'ala. Jadi pengajian kita pada siri yang lepas, kita telah pun tamat bahagian yang pertama daripada kitab Penawar Bagi Hati ini, iaitulah bahagian yang pertama berkaitan dengan penyucian anggota zahir daripada segala maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan pada kali ini kita akan masuk pada bahagian kitab yang kedua, pada bahagian yang kedua daripada kitab Penawar Bagi Hati ini, berkaitan pula dengan penyucian hati kita daripada maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana kedua-dua ini perlu kita bersihkan. Bersih yang zahir daripada daki maksiat, dan bersihkan yang batin hati kita daripada daki maksiat. Maka pembersihan zahir dan batin ini di dalam ilmu tasawuf dinamakan peringkat tahan, pembersihan. Setelah mana kita membersihkan anggota zahir dan batin daripada daki-daki maksiat, kita akan menghiaskan pula hati kita itu dengan sifat-sifat yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang disebut dengan peringkat tajalli, dengan peringkat tahalli, menghiaskan. Dan setelah daripada itu, apabila kita membersihkan daripada daki-daki maksiat dari sudut zahir dan batin,
dan kita menghiaskan pula dengan sifat-sifat yang dipuji, maka pada kita ke itu peringkat yang seterusnya ialah anugerah daripada Allah yang disebut dengan tajalli, karuniaan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang daripada hamba. Maka orang yang membersihkan segala-gala hati daripada sifat-sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala ini, maka Allah taala berfirman di dalam Al-Quran, qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha, dengan maknanya beruntunglah, bertuahlah, mendapat kejayaan dah di akhirat kelak bagi orang yang membersihkan hatinya daripada segala kotoran-kotoran maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita teruskan pengajian kita menerusi kitab Penawar Bagi Hati dengan kata pengarang rahimahullahu taala. Kata Syekh rahimahullahu taala, bab yang pertama daripada 10 bab. Bab yang pertama daripada 10 bab yang akan dibicarakan di dalam kitab ini, bahagian yang kedua, daripada segala sifat-sifat yang dicela, ataupun dengan kata lain iaitulah sifat mazmumah, sifat-sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala, mempunyai banyak sebagaimana yang telah disebut oleh pengarang kita. Segala sifat yang dicela ni banyak, sehingga ulama membilangkan ada 70 sifat-sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam banyak-banyak segala sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala tersebut, terkandung ada pada 10 bab, ada dalam 10 perkara. Asalnya daripada 10 sifat. Mana? Iaitulah lupa atas makanan, lupa atas berkata-kata, marah, dengki, kasih pada harta, kasih pada kemegahan, kasih pada dunia, takabur, ujub dan juga riak. Maka 10 sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala ini perlu kita bersihkan, perlu kita buang daripada diri kita. Setelah mana kita buang 10 sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala ini, maka segala sifat-sifat yang dicela yang banyak tadi secara automatiknya terbuang juga. Kerana asal daripada yang banyak-banyak tu daripada 10 sifat. Maka wajib kita kena belajar, wajib kita kena tahu dan kita beramal dengan bahawa kita buang segala sifat-sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala ini daripada menjadi pakaian sifat kepada kita. Kerana itulah di antara takrifan ilmu tasawuf ialah al-tahalli bil mazaya wa takhalli min ad-danaya. Wa takhalli min ad-danaya. Min ad-danaya. Dengan maknanya kita memakaikan dengan sifat-sifat yang dipuji, wa takhalli, dan kita membuang segala perangai sifat-sifat yang tidak baik daripada diri kita. Yang mana ini merupakan fardu ain ke atas kita untuk mempelajarinya. Siapa-siapa yang berpakaian, siapa-siapa yang bersifat dengan sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala ini di dalam dirinya, maka orang yang tersebut telah melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala yang disebut dengan maksiat bahagian batin. Jadi kata pengarang rahimahullahu taala, bab yang pertama daripada 10 bab. Bab yang pertama ialah pada menyatakan syarahut ta'am. Ini ialah sifat yang dicela oleh Allah. Dalam kitab Penawar Bagi Hati ini, kitab Jawi, pada muka halaman 23, tuan-tuan. Pada halaman 23. Jadi kata pengarang, pada bab yang pertama ni, pada menyatakan syarahut ta'am. Apa tu syarahut ta'am?
artinya arti syarahut ta'am ialah sangat lupa atas makanan, lupa pada makanan, terlampau rakus terhadap makanan ataupun tomok terhadap makanan. Ini sifat hati yang dicela. Tomok terhadap makanan ini merupakan salah satu daripada sifat yang batin, sifat hati yang dicela oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebagaimana maknanya seseorang tersebut hatinya hanya untuk fikir hal makanan, sehingga kan disebut sebagai satu propaganda hidup untuk makan, makan untuk hidup. Yang mana yang betul? Makan untuk hidup. Kita makan tak salah makan, tapi makan untuk hidup, makan sekadar untuk kita dapat buat ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun matlamat hidup ialah makan, yang ini salah, yang ini tak betul. Yang mana sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah seseorang itu tamak terhadap makanan. Jadi kata pengarang rahimahullah taala, adalah sangat lupa atas makanan itu. Tomok terhadap makanan ialah setengah daripada asal, setengah daripada punca bagi segala kejahatan. Asal kejahatan yang timbul pada diri kita ni asalnya ialah daripada seseorang itu bersifat dengan sifat tamak terhadap makanan. Ini asal kejahatan. Tiap-tiap kejahatan yang ada dalam diri kita, tiap-tiap kejahatan yang timbul di diri kita, semua tu di antaranya puncanya ialah daripada umbi dia, daripada asal muasalnya seseorang itu bersifat dengan sifat tamak atas makanan. Kenapa begitu? Kerana perut itu dikatakan asal bagi kejahatan tu puncanya daripada sifat seseorang itu tamak atas makanan, kerana perut itu tempat keluar bagi segala keinginan. Perut kita ini ialah tempat keluar bagi segala bagai-bagai ataupun daripada segala macam-macam pesen daripada segala keinginan-keinginan di perut kita. Keluar ingin-ingin sesuatu perkara, nak pada satu perkara, ingin pada satu perkara yang lain pula. Ini daripada perut. Maka apabila keluar daripada perut kita ni segala keinginan, macam-macam keinginan, timbul daripada keinginan itu pula, kerana daripadanya, daripada bermacam-macam keinginan, yang mana tempat keluar segala keinginan tu daripada perut, akan keluar pula terjadinya keinginan faraj. Akan timbul pula dalam diri kita keinginan nafsu syahwat. Bila keluarnya nafsu syahwat ni, apabila seseorang itu bersifat dengan sifat tamak terhadap makanan. Bila tamak terhadap makanan diaplikasikan dengan anggota zahir, makan pula banyak, makan pula terlalu sangat-sangat banyak, keterlaluan pada makan sehingga perut tu kenyang, dan apabila kenyang keluar keinginan-keinginan yang bermacam-macam, maka di antara keinginan yang bermacam-macam itu ialah keinginan nafsu pada faraj kita. Maka ini timbul keinginan nafsu. Maka tak kala itu, kemudian apabila mengerasi oleh keinginan makanan dan keinginan jima, apabila mengerasi, yani apabila mari daya yang kuat, apabila bertolak-tolak oleh keinginan nafsu makan kita, bertolak-tolak oleh keinginan nafsu jima tadi,
nescaya terjadi daripadanya, daripada bertolak-tolak nafsu makanan yang ada pada diri kita dan nafsu jimat yang ada pada diri kita tadi dah bertolak-tolak nafsu ni, ha, terjadi pula sangat lupa kepada harta. Ha, akan terjadi pula kita tadi tu tomok pula kepada harta. Kerana apa kita akan nak kepada harta? Kerana tiada dapat menunaikan dua keinginan itu. Takkan dapat kita nak memenuhi, melunaskan dua keinginan itu, iaitulah keinginan nafsu makanan dan jimat yang bertolak-tolak tadi, melainkan dengan harta. Melainkan mesti melalui harta. Dah nak makan sangat-sangat, nak makan tu pula banyak, bermacam-macam nak makan, nak jimat, nafsu syahwat pun naik. Ah, pada ketika itu perlu kepada harta. Kalau kata keinginan nafsu syahwat bagi orang yang berkahwin, tak apalah. Kalau bagi orang yang belum berkahwin, ah, ketika itu nak kepada harta untuk dia membereskan nafsu syahwat dia, na'uzubillah tadi, ke arah perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Perlu kepada harta. Begitu juga keinginan makanan yang membolak-balik di dalam hati kita, nak pada makanan tadi, perlu juga kepada harta, nak kepada wang. Sebab tidak akan tercapai makanan, keinginan yang kita mahukan tadi, melainkan mesti melalui harta. Maka harta itu sendiri tidak dicela oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dicelanya harta itu melalaikan kita. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an zikrillah. Hei orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang beriman, jangan melalaikan kamu dengan harta-harta kamu dan anak-anak kamu. Kamu jangan lalai dengan mereka daripada ingat kepada Allah. Bermakna diri harta tidak dicela. Kerana harta kita perlu untuk kita makan tadi. Harta kita untuk makan, makan untuk mengabdikan diri kepada Allah. Yang tu wajar, yang tu ya kita mahu. Tapi yang tak mahunya harta ini melalaikan kita daripada ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka rentetan daripada situ, apabila seseorang itu nak kepada harta, terjadi daripada ingin kepada harta itu pula terjadi ingin kepada kemegahan. Ini naik daripada satu tangga kepada satu tangga, satu tangga kepada satu tangga yang lain, satu tangga kepada satu tangga. Nak sampai kepada maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang asalnya daripada seseorang itu bersifat dengan sifat tamak terhadap makanan. Bila tamak terhadap makanan, keluarnya bermacam-macam keinginan. Di antaranya keinginan jima, keinginan bersetubuh nafsu syahwat, keinginan nafsu makan yang kuat. Maka ketika itu perlu kepada harta untuk menunaikan kedua-dua keinginan tersebut. Maka apabila kita nak harta, perlu pula kepada kemegahan, perlu pula kepada satu pangkat, perlu pula kepada kedudukan, perlu pula kepada satu jawatan yang tinggi untuk mendapatkan harta yang banyak. Apabila dapat harta yang banyak, dapat melunaskan keinginan-keinginan kita tadi. Yang mana keinginan itu datang daripada seseorang itu bersifat dengan sifat tamak terhadap makanan. Nah, ini yang dikatakan oleh pengarang kita, tamak terhadap makanan ini merupakan sifat yang dicela, yang mana ianya setengah daripada punca asal bagi kejahatan. Ini rentetan-rentetan dia. Daripada situ sampailah seseorang itu nak kepada harta, dan apabila nak harta yang banyak, perlu kepada pangkat jawatan yang besar. Maka jawatan itu pun tidak salah. Jawatan, kedudukan tak salah. Kita perlu kepada jawatan.
untuk kita meninggikan agama Allah Subhanahu Wa Taala misalnya, yang tu tidak dicela. Yang dicelanya kita guna dia ke arah yang salah. Jadi seseorang nak mendapat harta mesti melalui pangkat. Orang yang nak mendapatkan harta yang banyak mesti jawatannya tinggi. Bila jawatan tu besar, jawatan tu tinggi, harta akan dapat banyak. Tengok kalau dalam seseorang, seseorang itu bekerja. Bekerja misalnya dia ada pangkat-pangkat dia, grade-grade dia. Jadi grade dengan grade tersebut, daripada satu grade kepada grade yang lain, gaji tak sama. Jadi tak serupa. Apa bulan-bulan tak sama tu gaji dia. Itu kedudukan-kedudukan. Jadi nak mendapatkan harta yang banyak, perlu kedudukan yang tinggi. Kemudian, apabila menuntut ia-ia seseorang akan harta dan kemegahan, bila dah dia cari harta dan kemegahan tadi, dia cari harta untuk melunaskan keinginan-keinginan yang timbul tadi, dan harta tu pula nak dapat banyak melalui pangkat yang besar, melalui pangkat-pangkat, dan tiba-tibanya mendapat ia-ia seseorang akan kedua-duanya, kedua-dua hak dia nak yang dia cari tadi, iaitulah harta dan kemegahan pangkat tu dia dapat. Bila dia dapat harta dan kemegahan, nescaya berhimpun padanya pada dapat harta dan dapat kemegahan di seseorang itu pula, berhimpun timbul pula oleh beberapa banyak daripada kebinasaan. Timbul pula perkara-perkara yang binasa. Apa contohnya perkara yang binasa timbul? Manakala seseorang itu cari harta, nak kepada banyak, kemudian dapat kemegahan pula, kemudian akan timbul pula sifat yang binasa pada dirinya, contohnya seperti riak dan takabur. Mari dalam sifat riak, ada duit banyak ni, dah dia ni pangkatnya tinggi, mari rasa riak, mari riak pula, sifat yang dicela oleh Allah Ta'ala pula. Ini timbul lah segala maksiat-maksiat batin, mula itu mari ria, kemudian mari takabur, mari rasa sombong dalam hati. Dan bila ada ria dan takabur dalam hati seseorang tadi, dan dengki, timbul pula dengki. Dah dia sombong, dengki. Anak pada satu pangkat tadi, cantah mencantah apa semua. Suka tengok orang tu rendah daripada kita, ataupun suka tengok orang tu dapat musibah, itu dengki. Bila dapat, bila ada dengki di seseorang itu, timbul pula berseteru. Dan lain daripadanya, daripada sifat-sifat yang dicela oleh Allah Ta'ala, maluh, timbul kata hudud dan sebagainya. Banyaklah, bermacam-macam. Ini asal kejahatan. Jadi kata pengarang rahimahullah Ta'ala, dan tempat keluar semuanya, semua itu, semuanya, semua perkara-perkara, sifat-sifat ataupun hak jahat-jahat tadi ni, timbul daripada mana tempat keluarnya? Ialah daripada perut. Keluar daripada perut. Iaitulah akibat seseorang tadi bersifat dengan sifat tamak terhadap makanan. Seseorang yang tamak terhadap makanan, inilah punca, maknanya punca bagi segala kejahatan-kejahatan yang timbul pada diri kita, ataupun punca bagi segala sifat-sifat hati yang lain, berpunca daripada seseorang itu bersifat dengan tamak terhadap makanan. Maka terkadang kita tak peduli perkara ni, kita anggap perkara ni kecil, walhal ianya berantai-rantai membawa kepada kebinasaan terhadap kita. Jadi perut ni bukan sekadar hanya mengeluarkan najis saja, tidak. Tapi daripada sinilah akan keluar keinginan-keinginan, dan sehingga kita tadi jatuh ke dalam kebinasaan memakai sifat-sifat yang dicela oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang lain-lain. Yang puncanya ialah daripada sifat tamak terhadap makanan. Jadi kata pengarang rahimahullah Ta'ala, maka kerana itu,
Ini kerana tempat keluar segala perkara-perkara ataupun segala sifat-sifat yang dicela oleh Allah Ta'ala tu semuanya keluar daripada perut. Maka kerana itulah membesarkan, mementingkan, memuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membesarkan, mementingkan akan pekerjaan lapan. Sebab itulah kerana maknanya punca asal kejahatan tu ialah daripada keluarnya daripada perut, yang mana seseorang itu tamak terhadap makanan. Maka kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membesarkan, mementingkan akan amalan berlapar. Amalan berlapar dengan maknanya lapar bagi orang awam ni ialah lapar yang mana seseorang itu tidak terlalu kenyang, tidak terlalu lapar. Sederhana. Tidak terlalu kenyang, tidak terlalu lapar. Ini ialah tingkatan bagi kita orang awam. Adapun lapar di sisi orang yang mencari ketinggian di dalam agama, laparnya ialah dengan cara berpuasa. Ini tingkatan-tingkatan pun. Walhasilnya, antara cara untuk kita membuang, menghakis sifat tamak tadi ialah dengan cara lapar. Maka kerana itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuji ataupun membesarkan, mementingkan amalan lapar ni. Sehinggakan maknanya lapar ni pahalanya sangat-sangat besar. Sebagaimana kita maklum dalam bab ibadat puasa, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu 'amal ibni Adam yudha'af." Tiap-tiap amal anak Adam itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diganda-gandakan pahalanya. Tidak ada satu amal yang tidak diganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua sekali. Tiap-tiap amal kebaikan hak kita buat semuanya diganda. Tidak ada satu pun yang tidak diganda. Al hasanatu bi asyri amsalihha. Satu kebaikan yang kita lakukan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, paling kurang, paling minimum digandakan 10. Ila sab'ini atin di'fin. Sehingga boleh digandakan oleh Allah Ta'ala dengan satu kebaikan yang kita buat tadi, hingga 700 kali ganda. Banyaknya digandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas tiap-tiap amal kebaikan yang kita lakukan. Minimum 10 sehingga boleh jadi kepada 700 kali ganda. Kemudian Allah Ta'ala berfirman, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala berfirman, qala Allah Ta'ala, apa kata Allah Ta'ala, illa saum, melainkan puasa, kata Rasulullah, kata Allah Ta'ala, melainkan puasa. Fa innahu li wa ana ajzibi, kerana bahawasanya puasa itu bagi aku dan aku sendiri yang akan membalasnya. Allah Ta'ala kata puasa tidak. Amal yang lain satu yang kita buat diganda 10 paling kurang. Ataupun boleh jadi sehingga 700 kali ganda. Akan tetapi puasa ni kata Allah Ta'ala dah. Ini puasa ni lapar-lapar ni. Puasa. Puasa dah. Berlapar ni dah. Ibadat apa yang berlapar iaitu puasa ni tidak, kata Allah Ta'ala. Illa saum fa inna huli wa ana ajzi. Dan aku sendiri yang akan balas. Maka pembalasan daripada Allah Ta'ala ni tentulah terlalu-lalu banyak, tak terhingga balasan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lain. Allah Ta'ala berfirman, innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah Ta'ala menyempurnakan bagi orang-orang yang sabar dengan pahalanya bighairi hisab, dengan pahalanya tidak terhingga-hingga banyaknya. Kalau tadi dihingga 10 paling kurang, 700 itu dapat dihingga. Kalau kata 1 juta dapat dihingga lagi. Betul, liu. Itu dapat dihingga lagi, dapat dikira lagi. Tapi pahala puasa bighair hisab. Apa bighair hisab? Tanpa kira-kira. Tak boleh nak kira. Banyak. Ini besarnya
pahala orang yang melakukan ibadat puasa. Itu besar. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam membesarkan amalan berlapan. Mana di antaranya? Maka bersabda ia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara sabda Nabi yang menunjukkan Nabi mementingkan amalan berlapan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min amali ahabba ilallahi ta'ala minal ju'i wal atash." Artinya, arti hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada ada pekerjaan, tidak adalah satu amalan yang lebih kasih, yang lebih disukai kepada Allah Ta'ala. Tidak adalah satu amalan yang Allah Ta'ala paling suka, tidak adalah daripada lapar dan dahaga. Inilah amalan, inilah hak paling Allah Ta'ala kasih sekali. Iaitulah pekerjaan, amalan, lapar dan dahaga yang kita panggil dengan puasa. Dengan puasa. Ini amalan yang paling disukai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana dengan berpuasa, kita dapat mengurangkan sifat tamak terhadap makanan tadi. Dapat meleburkan sifat yang dicela, iaitulah tamak atas makanan. Ataupun kita pergi ke orang awam, lapar dan dahaga kita ni makan tidak terlalu banyak, minum tidak terlalu banyak, dan juga tidak terlalu lapar, tidak juga terlalu dahaga. Kulu washrabu wa la tusrifu. Makan olehmu, minum olehmu, tapi jangan melampau. Itu untuk kita orang-orang awam. Dan sabda ia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, sayyidul a'malil ju'i, sayyidul a'mal al-ju', kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi dalam hal untuk menceritakan kepada kita betapa pentingnya ataupun Rasulullah mementingkan memuji pekerjaan lapar ni. Di antaranya lagi Nabi bersabda, sayyidul a'mal al-ju', iaitulah penghulu ataupun ketua segala pekerjaan itu, ketua bagi segala amal tu ialah lapar. Tiap-tiap amal ketuanya lapar tu lah. Lapar tu ialah ketua bagi segala pekerjaan. Sebagaimana kita maklum, ketua ni, penghulu ni, dia akan memerintahkan anak-anak buah dia, rakyat-rakyat dia, kerana dia ketua. Maka begitulah lapar. Lapar ni seperti ketua. Dialah yang akan maknanya memerintahkan terhadap segala anggota badan kita yang lain untuk taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ataupun tidak. Maka lapar ini ialah penghulunya. Bila lapar, maka anggota badan kita tadi lemah. Maknanya tidak berkeinginan yang kuat untuk melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana itu Rasulullah kata, sayyidul a'mal al-ju', penghulu bagi segala pekerjaan itu ialah lapar. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi dalam hal nak menceritakan kepada kita, nak menunjukkan dalil Rasulullah membesarkan pekerjaan lapar, amalan lapar ni, di antara lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-fikru nisful ibadah wa qillatut ta'am hiyal ibadah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, artinya berfikir itu, yakni kita berfikir terhadap perkara-perkara dalam agama, berfikir ke arah kebaikan, berfikir itu setengah daripada ibadat, kata Rasulullah. Sebahagian daripada ibadat. Itu ialah ibadat. Dan sedikit makan itu, kata Rasulullah, sedikit pada makan ni pula, ia sedikit pada makan ni pun satu ibadat. Ialah suatu ibadat. Ini pun ibadat tu. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, berfikir ialah ibadat yang besar. Kita berfikir ini ialah satu ibadat yang besar.
Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tafakkaru sa'atin khairum min ibadati sanah. Kata Rasulullah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, berfikir itu dengan satu saat. Satu saat hak kita mikir ni lebih baik daripada seseorang itu melakukan ibadat setahun. Besar. Nak menceritakan besarnya ibadat berfikir itu sendiri. Berfikir muhasabah diri kita. Berfikir terhadap perkara-perkara yang baik. Ikutlah pekerjaan-pekerjaan dalam agama kita, memikir, buat muhasabah dan sebagainya. Yang kita berfikir ke arah kebaikan, berfikir apa ada bab agama ini, satu saat lebih baik daripada kita melakukan ibadat setahun, kata Rasulullah. Nak menggambarkan besarnya ibadat. Dan sedikit makan ni pun, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita mensedikitkan makan ini pun ialah satu ibadat. Digandingkan sedikit makan dengan berfikir, berfikir pahalanya besar, dan sedikit makan ini pun pahalanya besar. Ini besar. Maknanya pahala mensedikitkan makan. Hak tadi lapar, lapar pahalanya besar. Sedikit makan itu pun pahalanya besar, sehingga digandingkan dengan berfikir. Yang mana berfikir kita maklum, pahalanya besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itu semuanya ibadat, tuan-tuan. Maka kerana itu, kita tak boleh nak mentohmah seseorang. Kita nampak seseorang itu, dia tu mengaji agama sajalah tu, sembahyang sunat kurang, baca Quran kurang, contohnya. Sedangkan dia tu contohnya orang yang ada agama, ataupun dia tu kita kata tok guru lah, tok guru ahli ulama. Kita nampak dia biasa-biasa saja. Tapi tuan-tuan, ibadat dia dalam urusan agama, dia mengajar dan sebagainya, tu ibadat dia. Berfikir dalam agama, nak cari masalah, nak beri penerangan kepada orang, tu ialah ibadat. Maka kita tak boleh nak mentohmah guru-guru ataupun tok-tok ahli ulama yang mana kita tak nampak dengan mata kasar kita, kita kata dia ibadat kurang dan sebagainya. Maka banyak ibadat-ibadat ni banyak. Ibadat-ibadat ni banyak. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, afdalukum indallahi ta'ala atwalukum ju'an wa tafakkuran wa abghadukum ilallahi ta'ala kullu akulin syarubin na'ubin. Artinya, yang lebih afdal daripada kamu di sisi Allah Ta'ala, kata Rasulullah. Hak lebih afdal daripada kamu di sisi Allah Ta'ala, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hak lebih sekalinya siapa? Yang lebih lama daripada kamu tu lapar dan berfikir. Hak lebih lama daripada kamu tu berfikir. Hak ni hak terlebih afdal sekali. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam puji. Orang hak mana afdal di sisi Allah ialah orang hak lama lapar, iaitu berpuasa tu lah, dan yang lama berfikir. Maka hak kita naknya hak lapar. Ini ialah dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi kata dia tu orang yang terlebih afdal di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana mereka itu lama lapar. Maka lama lapar ni di dalam syariat kita dikenali dengan puasa ad-dahri, puasa setahun. Tapi untuk kita berpuasa setahun melainkan hari-hari yang diharamkan oleh Allah dalam syarat kita berpuasa, maknanya hak lain daripada tu dia berpuasa saja. Ini bagi orang-orang yang sekiranya dia berpuasa dengan puasa dahri ni, maknanya dia tu tidak menggugatkan ibadat-ibadat yang wajib yang lain. Itu tak apalah bagi dia. Tapi kalau puas nak kejar, maknanya puasa tadi, puasa setahun tu nak dapat darjat tinggi di sisi Allah, tapi amalan-amalan yang lain hak wajib terbengkalai, yang tu tak boleh, yang tu tak betul. Ini bagi orang hak tidak
menjadi pertalai per, apa ni tidak tidak menggugatkan amat ibadat hak lain. Tak apalah bagi dia. Nah, jadi itu dia panggil puasa setahun. Ada juga puasa Nabi Daud. Puasa Nabi Daud ni maknanya selang sehari hari ni puasa, esok tak puasa, esok hari ni puasa pula, esok tak puasa, itu puasa Nabi Daud. Dan ada puasa Ramadan ataupun puasa Isni Khamis dan sebagainya. Banyaklah daripada jenis-jenis puasa. Walhasilnya Nabi puji, maknanya yang afda di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ialah seseorang yang banyak dia berpuasa, banyak dia lapar, dan orang yang banyak berfikir di dalam agama kepada perkara-perkara yang baik. Dan yang sebaliknya, dan yang lebih dibenci daripada kamu, dan yang lebih dibenci daripada kamu kepada Allah Ta'ala pula, Allah Ta'ala paling benci pula daripada seseorang kamu tu, siapa? Ialah tiap-tiap yang banyak makan. Orang yang banyak makan, hak ini Allah Ta'ala paling benci, iaitulah orang yang banyak makan. Bila banyak makan, tentulah banyak minum. Bila banyak minum, banyak tidur. Ha, kerana semua ni perkara yang boleh membawa kepada kerasnya hati seseorang. Hak ni dicela oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan katanya paling benci. Hak Allah Taala paling benci orang yang banyak makan, orang yang banyak minum, orang yang banyak tidur. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, ma mala'a ibnu Adam wi'an syarran min batnihi hasbu bani Adam luqaymatun yuqinna sulbahu. Artinya, tiada memenuhkan oleh manusia, tak memenuhkan oleh manusia, tak mempenuhkan oleh manusia itu akan bijana, akan bekah, yang lebih jahat daripada perutnya, perut seseorang. Nah, dengan maknanya, hak paling berat sekali, hak paling parah sekali, iaitulah kita perutnya dalam keadaan terlampau kenyang. Terlampau kenyang ni ialah maknanya yang paling jahat sekali pekerjaan tadi. Ha, ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak adalah memenuhkan oleh manusia akan bijana yang lebih jahat daripada perutnya, iaitu daripada memenuhi perut. Dengan maknanya hak paling parah sekali ialah perut kita kekenyangan yang keterlaluan. Itu yang ni hak paling teruk sekali. Kerana Allah Ta'ala berfirman, kulu washrabu wala tusrifu. Makan oleh kamu, minum oleh kamu, akan tetapi jangan berlebihan. Lalu kata Nabi SAW, memada akan manusia adalah memada bagi manusia itu, nak hindari daripada perut itu terlalu kenyang. Memada, kata Nabi SAW, oleh manusia itu beberapa suap yang membetulkan akan tulang belakangnya, belakang manusia tadi. Ha, memada bagi manusia itu, kata Rasulullah, dengan beberapa suap, suap yang dapat membetulkan tulang belakang kita. Ha, dengan maknanya, kinayah daripada makan sedikit kadar kita dapat membetulkan tulang belakang. Ha, kalaulah lapar sangat, tulang belakang kita jadi bongkok. Ha, lapar sangat tu. Tapi bila kita tu makan ala qadar, ha, maknanya untuk qadar membetulkan tulang belakang ni dengan bahawa, ha, maknanya boleh, ha, untuk kita melakukan amal ibadah, tidak terlalu lapar, tidak terlalu kenyang. Itu maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, habis menyebut akan segala hadis ini dalam banyak-banyak hadis tadi yang disebut ada dalam kitab kita ni, kata pengarang kita, disebut akan segala hadis ini oleh Al-Imam Al-Ghazali di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuliddin. Ada terkandung di dalam kitab Arba'in fi Usuliddin, 40 asas bagi agama, dalam kitab yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala,
rasanya cukup setakat itu dulu untuk pertemuan kita pada kali ini. InsyaAllah kita akan sambung pada pengajian online kita pada siri yang akan datang. Wallahu'alam wa'ilmuku wa'atam jazakumullahu khairan jazak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.